Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asyafil anbiya al-masanin Wa ala alihi wa sahbihi Syukur kita kepada ilahi kerana memberikan kita Nikmat kesihatan Nikmat untuk masih membusukkan nafas pada hari ini Syukur Alhamdulillah Adanya saya di sini pada hari ini Untuk membincangkan tentang Menganalisis panduan uh, panduan tingkah laku yang merujukkan ataupun yang dirujuk oleh tokoh Islam ataupun tokoh falsafah Islam mengenai uh, keruntuhan Islam pada zaman kini antara tokoh yang saya ambil pada hari ini antara tokoh yang masyhur ataupun tokoh yang hebat dalam bidang akhlak serta tasawuf ini Iaitu Fujatul Islam Imam Al-Ghazali Apa yang saya nak uh, kaitkan pada hari ini Ialah Berkaitan beberapa analisis Tentang uh, Isu akhlak pada zaman kini Antara persoalannya Yang pertama Mengapa isu Ataupun kes moral ini semakin meningkat Yang kedua uh, Bagaimanakah Islam Melihat konsep akhlak. Dan yang ketiga ialah apa sumbangan Imam Al-Ghazali dalam membentuk akhlak seseorang berdasarkan soalan-soalan yang saya ajukan tadi. Pernah terfikir tak kita kenapa kes uh, buli, kes zina, kes rasuah semakin berleluasa? Adakah ini petanda yang bahawasanya Tanda zaman semakin merosot Ataupun kita ini jauh daripada akhlak yang sebenar Hari ini kita akan menyelami panduan akhlak dari seorang tokoh yang besar Iaitu Hujatul Islam Imam Al-Ghazali Dan bagaimana ajarannya dalam membentuk kita dalam menangani isu keruntuhan akhlak pada hari ini Mari kita bincangkan Sebelum kita menyelami dengan lebih dalam lagi berkaitan dengan isu-isu yang diajukan tadi. Mari kita lihat dulu pada tokoh yang kita pilih ataupun kita mahu mengupaskan tadi. Tokoh yang saya pilih tadi ialah Imam Al-Ghazali dan nama penuh beliau ialah Abu Hamid Muhammad Ghazali. Beliau lahir pada 1058 Masihi di Tus Iran dan beliau juga diberikan gelaran sebagai hujjatul Islam. Imam Ghazali ini telah menerbitkan satu buku ataupun menulis satu kitab yang bertajuk Ihya Ulumuddin. Di dalam kitab tersebut lebih memfokuskan kepada uh, ilmu akhlak, tasawuf serta falsafah Islam. Sekarang kita lihat kepada kupasan pandangan tokoh kita iaitu Imam Ghazali. Imam Ghazali menjelaskan bahawasanya akhlak ini bukan sekadar dari segi lahiriah ataupun zahir bahkan juga berkaitan dengan hati serta jiwa manusia. Di dalam kitabnya, kitab karyanya iaitu Ia Ulumuddin menyatakan bahawasanya Imam Ghazali ini menegaskan bahawasanya akhlak yang baik ataupun akhlak yang mulia, akhlak yang mulia berpunca pada hati yang bersih serta keimanan yang kukuh. Kemudian kita tengok kepada konsep akhlak menurut Imam Ghazali. Imam Ghazali menekankan kepada tiga. Yang pertama iaitu di mana akhlak ini bukan dilihat dari segi lahiriah ya, atau dari segi perbuatan tapi bahkan juga dilihat dari segi hati serta niat kita. Kemudian akhlak ini dapat dibentuk melalui pendidikan ataupun juga latihan. Dan yang ketiga, jika seorang itu mempunyai akhlak yang mulia, maka dia akan mendapat merasai kebahagiaan di dunia serta pun di akhirat. Kemudian Imam Ghazali ini memecahkan kepada tiga lima penting merujuk kepada akhlak dan tasawuf ini. Okey, antara elemen tersebut ialah yang pertama, tazkiyatun nafsi. Maksudnya ini ialah penyucian jiwa. Imam Ghazali menerangkan bahawasanya tazkiyatun nafsi ini yang ini menyucikan jiwa daripada sifat-sifat yang mazmumah ataupun sifat-sifat yang buruk seperti apa? Seperti hasad dengki, seperti sifat tamak, seperti sifat riak. Jadi, makanya kita perlulah menyucikan ataupun membuangkan perkara-perkara yang buruk dari hati kita. Dan yang kedua ialah mujahadah, iaitu usaha yang berterusan. Maksudnya di sini ialah kita tetap melakukan amalan ataupun perbuatan yang baik meskipun di dalam keadaan yang sukar ataupun keadaan yang penting. Maksudnya di sini ialah walaupun kita dalam diuji oleh Allah sebesar mana pun tetaplah kita melakukan perkara yang baik. Dan yang terakhir ataupun elemen yang terakhir sekali ialah ilmu dan hikmah. Yang ini memahami hikmah di sebalik ahlak yang ahlak yang baik serta yang buruk. Selepas kita melihat pandangan akhlak berdasarkan konsep Imam Al-Ghazali, baru kita boleh masuk kepada isu-isu keruntuhan ahlak pada zaman kini. Antaranya, saya mengambil tiga isu yang utama iaitu ialah Pertama, media sosial serta bully cyber yang semakin meningkat pada zaman sekarang Punca berlakunya uh, bully cyber ini disebabkan oleh adanya sifat riak Serta adanya sifat kurang kasih sayang terhadap diri dan orang lain Kemudian, isu yang kedua ialah berlaku banyaknya ketidakjujuran serta rasuah. Puncanya berlakunya rasuah ini kerananya adanya sifat tamak ataupun sifat yang keji terhadap dalam hatinya dan kurangnya keimanan di dalam hati. Dan isu yang ketiga sekali ialah isu yang terakhir hancurnya institusi sebuah keluarga di mana dalam keluarga tersebut kurangnya ahlak ataupun adab yang diterapkan dalam keluarga tersebut yang menyebabkan berlakunya kekacauan dan keruntuhan sesebuah keluarga. Sekarang mari kita lihat perkaitan antara isu ini dengan pandangan Imam Ghazali. Selepas kita melihat dengan uh, secara umum berkaitan isu-isu tadi, mari kita lihat dengan lebih terperinci dan bagaimana untuk diatasi. Okey. Yang pertama tadi, isu pertama ialah buli cyber daripada sosial. Faktornya ialah bagaimana ia berlaku sebabnya ada sifat riak di mana sifat yang ingin menonjolkan diri serta kurangnya kasih sayang dalam hati. Bagaimana ia berlaku di mana pada zaman kini, ramai pengguna media sosial yang mahu lebih nampak uh, lebih nampak terkenal, mahu lebih perhatian daripada orang ramai agar diri itu lebih Mempengaruh uh, ataupun lebih terkenal dan lebih baik daripada orang lain. Ini adalah tanda sifatnya riak di mana ia mahu uh, menampakkan dirinya lebih baik daripada orang lain dan ketika itu mereka akan merendah-rendahkan orang yang lebih bawah daripada mereka. Alabila seseorang ini memiliki sifat riak maka ia mudah untuk menghina serta memperlekehkan orang lain. Dengan ini, maka wujudnya satu kes ataupun isu iaitu buli cyber di mana individu ini diejek, dipermalukan, ditertawakan di dalam media sosial secara beramai-ramai. Itu berdasarkan sifat riak Dan yang kedua berdasarkan dengan kasih sayang dan empati di mana bila seorang individu ini telah diajak, telah diperlekehkan, ditertawakan oleh orang ramai Masyarakat lain tidak mempunyai sifat kasih sayang, sifat empati Di mana mereka menganggap bahawa senyap yang berlaku itu hanyalah bahan gurauan semata-mata Ini menyebabkan keruntuhan akhlak di dalam seseorang Muslim pada zaman kini Bagaimanakah cara untuk kita mengatasi bully uh, buli cyber dan kes media sosial pada hari ini dengan mengaitkan dengan pandangan tokoh Imam Ghazali di mana Imam Ghazali mengatakan bahawasanya yang pertama kita perlu lah muhasabah diri dan menyucikan hati yang ini apa tazkiyat nafsi di mana kita menyucikan hati kita daripada perkara-perkara ataupun sifat-sifat yang masuk rumah seperti sifat riak tadi kita perlu selalu mengingatkan bahawasanya setiap perbuatan dan setiap perbuatan yang kita lakukan akan dibalas balik dan dipertanggungjawabkan di akhirat nanti. Okey, itu antaranya. Kemudian dan yang keduanya ialah kita tanamkan sifat tamadok, yang sifat rendah hati agar kita ini merasa diri kita ini sama dengan orang lain. Tidak ada tinggi, tidak ada yang lebih hebat. Bahkan kita rasa semuanya kita ni sama saja tidak ada beza kenapa kita ni semuanya inilah hamba Allah Subhanahu Wa Taala lihat kepada isu yang kedua iaitu apa rasuah serta tidak jujuran puncanya berlakunya sifat rasuah ini ataupun pelakuan rasuah ini ialah sebabnya adanya sifat tamak dan hilangnya rasa takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala bagaimanakah perkara ini boleh berlaku perkara ini berlaku kerana rasuah dan penipuan ini berlaku apabila seorang individu ni penting terhadap diri mereka sendiri. Mereka lebih penting kepada kekayaan sehingga sanggup melakukan apa sahaja demi mengumpul duit walaupun dengan cara tidak sah ataupun tidak jujur. Menurut Imam Ghazali ini bahawasanya sifat tamak ini adalah sifat yang merosakkan Sifat yang boleh merosakkan hati di mana orang yang tamak ini tidak akan puas dengan apa yang dimilikinya. Bahkan mereka akan sanggup melakukan apa sahaja termasuklah mengambil hak orang lain dengan secara tidak sah. Kemudian kita kaitkan dengan hilang rasa takut pada Allah Subhanahu taala. hilang rasa rasa takut ini juga menjadi punca uh, utama juga di mana mereka yang terlibat dalam kes rasuah ini dan penipuan, penipuan ini sering melakukan uh, apa sahaja dengan menganggap Allah tidak melihat. Bahkan mereka lupa bahawasanya setiap perbuatan itu dilihat oleh Allah. Tapi mereka menganggap bahawasanya mereka lupa yang Allah itu melihat perbuatan mereka dan mereka akan lebih suka untuk melakukan perbuatan tersebut. Sekarang ni kita lihat bagaimana kita nak mengatasi kes rasuah ini. Yang pertama, Imam Ghazali menekankan bahawasanya kita perlu mewujudkan ataupun Memujudkan kepentingan zuhud di dalam diri Di mana tidak tamak terhadap habuan dunia Dan yang kedua, Imam Ghazali menekankan tentang Murakabah Yang di mana kesedaran bahawa Allah ini Melihat kita ataupun memerhatikan kita Jika seseorang itu benar yakin bahawa Allah itu uh, memberi rezeki kepada kita Dan Allah itu maha melihat perbuatan kita maka mereka akan takut untuk melakukan perkara-perkara yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan cara yang kedua untuk atasi ini ialah pendidikan ahlak perlu diiterapkan sejak kecil lagi ataupun sejak sekolah lagi bahawasanya kenapa kanak-kanak ini mempunyai hati yang bersih jika kita diterapkan pada awal maka mereka akan Mewujudkan ataupun membini uh, membina uh, kesedaran di dalam diri mereka. Dan kemudiannya kita lihat kepada isu yang terakhir ini apa? kehancuran institusi institusi keluarga. Di mana antara punca utama berlakunya uh, kehancuran keharmonian rumah tangga ini ataupun keluarga ini ialah kurangnya adab dan tanggungjawab moral. Bagaimanakah ia berlaku? Ia berlaku, menurut Imam Ghazali, uh, Imam Ghazali menekankan bahawa sebenarnya akhlak yang baik bermula daripada rumah, dan jika ibu bapa itu gagal mendidik anak-anak mereka dengan nilai moral yang baik, maka anak-anak akan membesar tanpa tanpa uh, memahami tanggungjawab serta terhadap keluarga dan masyarakat kekurangan adab dan keluarga boleh dilihat dalam cara ahli keluarga berkomunikasi antara satu sama lain. Jika suami isteri uh, saling tidak menghormati antara satu sama lain, anak-anak akan belajar perkara yang sama dan tidak menghormati ibu bapa mereka. Di sini, hilangnya tanggungjawab moral yang menyebabkan ramai ibu bapa yang mengabaikan pendidikan anak-anak ini dan membiarkan mereka terpengaruh dengan budaya luar ataupun budaya negatif. Yang uh, mereka membiarkan tanpa kebimbangan Di sini uh, Ini boleh membawa kepada uh, Masalah seperti penceraian Seperti penderaan dan hubungan keluarga yang renggang Dan Takkan kita nak membiarkan perkara ini berterusan Kita perlulah atasi perkara ini Berdasarkan dengan pandangan Imam Ghazali Bagaimana kita nak atasi Menurut Imam Ghazali ialah kita menekankan, uh, menegakkan kepentingan uh, pendidikan akhlak ini sejak kecil, di mana anak-anak perlu diajar nilai hormat, nilai adab, nilai kesabaran dan tanggungjawab terhadap keluarga dan seluruh masyarakat. Dan yang kedua ialah kita mencontohi akhlak Rasulullah SAW, di mana di dalam uh, rumah tangga, di mana baginda adalah seorang yang sangat penyayang terhadap isteri dan keluarga dan anak-anaknya dan selalu menunjukkan sifat kasih sayang, sifat tadin yang baik setiap aspek dalam kehidupan. Sesungguhnya sebaik-baik manusia ialah akhlak ataupun sebaik-baik akhlak Ialah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan uh, itu sahaja antara-antara uh, langkah-langkah yang boleh kita atasi uh, daripada berlakunya isu keruntuhan keluarga daripada semakin berluas. Sekarang kita dah sampai kepada penghujung uh, perbincangan berkaitan dengan isu keruntuhan akhlak pada zaman kini dengan mengaitkan pandangan tokoh terbesar uh, dalam bidang akhlak tasawuf yang ini Imam Al-Ghazali. Apa yang kita dapat disebutkan sini bahawasanya jika kita mahu membentuk akhlak yang baik maka kita perlulah meningkatkan dan Menyucikan kita Hati kita melalui tazkiratun nafsi Di mana kita menyucikan hati kita ini Daripada perkara-perkara yang buruk Daripada perkara-perkara tidak elok Daripada perkara-perkara yang mazbumah Sepertinya sifat-sifat yang buruk lah Yang dapat meruntuhkan akhlak baik kita Yang kedua Kita melatih diri serta mendidik diri Untuk melakukan kebaikan Serta mujahadah dalam melakukan kebaikan Di mana kita usaha untuk berterusan istiqamah berterusan dalam melakukan perbuatan yang baik. Kemudian yang ketiga sekali ialah kita menjalankan hubungan dengan masyarakat ataupun sosial dengan berasas, berasaskan adab. Dengan adanya adab ini maka akan timbullah perasaan kasih sayang dan akan hilanglah perasaan hasad dengki, perasaan ingin uh, perasaan ingin bangga diri maka akan hilanglah perasaan-perasaan tersebut. Jadi, apakah yang kita boleh untuk melakukan ataupun untuk membentuk akhlak yang baik? Sudah tentulah kita dengan perbaiki diri kita sendiri Ingat apa tadi? Yang pertama tadi apa? Stas kita nasi Kita menyucikan hati kita Pada perkara-perkara yang tidak elok Seperti sifat riak, sifat tamak Sifat hasad dengki semua tu Kemudian Mbak kata Imam Ghazali Beliau berkata bahawasanya Jika kamu mahu melihat Perubahan dunia Maka ubahlah dengan Diri kamu sendiri Maksudnya di sini apa? Sebelum kita nak melihat dunia ini berubah dengan kepada lebih baik. Alangkah sepatutnya kita mula, me, uh, memulakan perubahan ataupun melakukan perkara baik terhadap diri kita dahulu. Dengan ini maka akan menyusullah dunia itu kepada yang lebih baik. Okey, itu saja daripada saya. Yang baik itu datang daripada Allah dan yang buruk itu datang daripada saya diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.